こんにちは、ファラ・マリアです。マレーシアから来ました。Kalau nak datang Jepun, saya rasa paling susahnya benda diorang punya train punya route dengan train punya railway system lah. Sebab kat KL ke Malaysia kan train tracks kita macam satu line je kan. Tapi kat Japan, dia pun ikut sini, ikut sana semua. So, kalau belajar dulu macam mana nak guna diorang punya railway station, mungkin bagus juga belum datang ke Japan. Lepas tu, satu lagi kalau beli Denchichi Sho, benda tu electronic dictionary, senang sebab sini ada ramai juga yang tak boleh cakap bahasa English. So kalau ada benda tu, senang sikit lah boleh translate. Lepas tu sekarang saya tengah belajar dekat Kudan Institute. Sekolah ni memang saya rasa bagus sebab saya dah sini satu tahun, lepas tu banyak saya belajar, lepas tu senang nak belajar, lepas tu cikgu pun semua baik-baik, lepas tu memang seronok nak belajar sini, lepas tu laju boleh, sekejap boleh belajar macam nak cakap bahasa Jepun. Lepas tu sini pun kat sekolah ni ramai ramai orang dari negara lain semua, so memang best lah sebab kita boleh macam belajar diorang punya culture, lepas tu kenal dengan ramai orang dekat dari negeri lain semua lah.